di masa malu. Alhamdulillah. Enak alhamdulillah. Nasinya berita ikan kau nak keram keram cikin ka. Kat bawah lah. Dalam yang bamu zaman awal ini adalah. Ya nak mesti bagai kita kau sebagai kadapan zanobi. Wan nak kadapan bahasa kadapan zabat sih. Ya nak nuna halaman nabi aku dengan haraj. Gak asuh sungguh nanti jahar kaduna. Kau mahu aku masuk kerana serawi. Kau nabi yang haraj. Masuk oh saya masuk nabi apa lenten kamu? Dalam yang orang alam dia ikut. Siapa bayar semua? Saya masuk kerana serawi demanya. Sengat kerbi dek kerbi. Sentelah bamu kau nanti jahar kaduna. Dua mumpian haraj. Kaga bayi cina zindak kau nama ni kan apa sang akab. Tukai maya kemata. Lelak kemana kau membayar dukun kencewa kanya harajika. To ku je ku zo na za a kawo. Kokarta ka kasance cikin masu biyan harajin su ga gwamnatin jihar Kaduna. Kada kai la'akari da kankantar sana'arka domin kuwa gwamnatin jihar Kaduna ba ta yi na haraji ko mi kankantar sana'arka. Wannan sako ne daga hukumar tara kudaden shiga ta jihar Kaduna.